Allah yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyan marsus. Sesungguhnya Allah mengasihi orang-orang yang berperang untuk membela agamanya dalam barisan yang teratur rapi seolah-olah mereka sebuah bangunan yang tersusun kukuh. Saya nak menyentuh berkenaan dengan kepala B11 Kementerian Kewangan iaitu butiran 020500 yang menyentuh berkenaan dengan subsidi dan bantuan tunai. Saya ingin menarik perhatian dewan yang Mulia ini Datuk fungsi terhadap isu di bawah butiran 020500 iaitu subsidi dan bantuan tunai khususnya berkaitan penyaluran subsidi diesel kepada dua sektor utama negara ini iaitu perikanan dan pertanian. Kedua-dua sektor ini merupakan nadi keselamatan makanan negara dan kedua-duanya juga bergantung kuat kepada bahan api subsidi untuk kekal beroperasi. Namun apa yang berlaku di lapangan menunjukkan masalah ketirisan dan penyalahgunaan yang amat serius. Sebagai contoh, diesel bersubsidi dikeluarkan dari depot, dari depot pada harga RM65 sen seliter. Tetapi laporan di lapangan, di lapangan menunjukkan ada pihak yang menjualnya semula di pasaran gelap melebihi RM2.50 sen seliter. Tetapi masih lagi murah berbanding dengan harga diesel dalam pasaran tanpa subsidi iaitu 3 ringgit lebih. Hari ini 3 ringgit 5 sen kalau tak silap saya. Di sini letakkan masa saya di menerima uh, memo daripada Persatuan Nelayan 3 ringgit 2 sen. Ini bermakna subsidi kerajaan telah dicuri dua kali. Pertama apabila bahan api subsidi dialihkan kepada pihak yang tidak layak. Kedua apabila hasil jualan gelap ini tidak dikenakan cukai dan tidak rekodkan secara sah. Ini yang disebutkan black economy ni. Ada tuik En dipertua. Ada tuik tu pengusir. Inilah punca sebenar kebocoran fiskal yang menjejaskan keberkesanan subsidi dan akhirnya menafikan manfaat manfaat kepada golongan sasar seperti nelayan kecil, nelayan darat serta petani pemilik jentera pertanian. Datuk Pengerusi, kesian kesan ketirisan ini amat besar. Pertamanya golongan sasaran sebenar tidak menikmati subsidi secara adil. Nelayan darat dan nelayan muara terus ketinggalan kerana bekalan diesel bersubsidi diserap oleh jaringan pemain besar dan sedikit kartel yang memonoli, memonopoli, pasaran. Akibatnya mereka yang benar-benar menangkap ikan untuk menyara hidup ini tidak dapat beroperasi dengan lebih efisien malah ada yang meninggal sektor ini kerana kos operasi terlalu tinggi. Sebahagian besar daripada subsidi tertumpu kepada kumpulan ini iaitu pemilik buk besar yang beroperasi secara komersial tetapi, tetapi inilah sektor yang sering dikaitkan dengan penyelewengan, penjualan semula DC subsidi dan manipulasi kota apabila subsidi diagihkan bersasaran tanpa kawalan ketat, ruang penyalahan guna terbuka luas. Banyak bantuan kerajaan bagi tetapi harga ikan dan hasil laut tidak turun, makanan kian meningkat menjadi beban kepada isi rumah. Itu yang dikatakan ikan kembung sampai RM18 sekilo. Dalam masa yang sama, kita tidak boleh menafikan masalah serupa juga berlaku dalam sektor pertanian. Ramai pemilik jentera pertanian seperti traktor, pump air dan combine harvester iaitu jentera menuai padi bergantung sepenuhnya operasi terhadap penggunaan diesel tetapi kumpulan ini tercicir daripada mendapat bantuan subsidi untuk menjalankan kerja sawah. Dalam konteks seperti Kedah yang menjadi pengeluar utama padi negara, kegagalan memastikan diesel subsidi sampai kepada pemilik jentera sawah memberi kesan langsung kepada juru jual, kepada kepada jadual menuai padi dan menanam padi serta turut menggugat agenda keterjaminan makanan negara. Datuk Pengerusi, berdasarkan situasi ini, saya ingin mendapat penjelasan daripada pihak kementerian berhubung dengan mekanisme pemantauan dan jejak audit. Yang keduanya, Keterusan penyasaran subsidi. Yang ketiga, langkah penguatkuasaan. Yang keempat, keberkesanan subsidi terhadap harga pasaran. Datuk Yang Petua, memandangkan Malaysia menandatangani, menandatangani Agreement on Reciprocal Trade ataupun ART dengan Amerika Syarikat. Tadi saya dengar dia ada sentuh berkenaan dengan subsidi dan juga apa ini, keperluan kita mendapat, mendapat harga barangan. Kami sebelum kami bertanya soalan kami rojok kepada apa ni ahli-ahli perundangan? Bagaimana dengan uh, a ERT ini ataupun reciprocal trade ini agreement? Jadi bila kami tanya janganlah emosi jawablah dengan betul. Sebab kami skeptical dengan apa yang kita dapat. Dia daripada perjanjian ini yang merugikan para petani, subsidi kita semua, segala perjanjian WTO, TPP, TP, APA semua-semua ni akan supersede dengan ERT ini. Maknanya kita sekarang ni sedang berada dalam kerugian. Begitu juga dengan air digital. Menteri jawab tadi dengan penuh menempelak balik. Kalau tak bagi kami pertanyaan, tugas kami sebagai ahli parlimen dalam negara, dalam kita mengamalkan sistem demokrasi berparlimen, memang kena ada pembancak, pembangkang check dan balance. Check and balance. Kalau tak bagi kami bertanya, sila buat negara komunis supaya tidak ada lagi soalan. Ini senang. Ini kita tanya emosi. Kita tanya emosi. Jadi buat komunis, jadi senang kita tak payah. Itu cadangan. Kalau tak kalau tak mau buat balik kepada asal kita. Ada tu yang mengusi. Sebab ini tugas kita check and balance. Kita skeptikal sangat dengan ART ini dengan pandangan yang kita rojok kepada pengamal undang-undang yang banyak memberi satu pendang pandangan negatif. Boleh saya mencelah. Okey sila. Adakah pendang tadi benar-benar serius supaya kerajaan atau negara ini dijadikan negara komunis ataupun itu hanya sindiran saja? nak menjawab, kalaulah ini sampai tak boleh bertanya langsung tanya pala tanya tanya apa? Ha, kalau macam tu, kalau nak buat komuni silakanlah. Kalau kalau Syah Alam kata nak anggap serius sirihlah aku nak anggap sebagai sindiran, sindiranlah. Saya tak ada masalah. Okey? Boleh, boleh faham jawapan saya. Jadi Datuk Pengerusi. Datuk Pengerusi. Yeah. Boleh celah, celah sikit, pendang sikit saja. ya yeah. Sebenarnya ah uh, bendang sebenarnya terima kasih datuk pengerusi Yang Berhormat saya benar ke atau tidak ni dengarlah arahan saya bercakap peraturan 42 tu bercakap menyatakan saya cakap dengar alright Yang Berhormat bangun untuk mencelah. ya dalam kuasa 37 1 dan 2 tu 1A dan 2, 1A dan B tu floor Yang Berhormat pendam kalau Yang Berhormat pendam benarkan saya benarkan ini sekarang pulang pada yang buat pendang. Saya hanya beri dalam tempoh satu minit. Terima kasih. Ha, itu, uh, itu terima kasih, datuk. sebentar bagi saya bercakap. Itu peraturan. Okay. Faham ya? Terima kasih. Ali yang berhormat, yang berhormat. 37, 1A dan B itu. Silakan. Terima kasih pendang. Terima kasih Datuk Pengurusi. Uh, pendang, sebenarnya kita nak correct sedikit. Sebab Menteri telah banyak kali jawab. Perdana Menteri pun banyak kali jawab tentang ART, miti pun banyak kali jawab sampai keluar dengan FAQ lagi. Jadi isu ni bukan kerajaan tak mau jawab. Sudah banyak jawab banyak kali jawab. Jadi janganlah tuduh kerajaan macam komunis. Ha, ini tak betul ni. Tak bukan ha, tuduh. Ah ha. okay. yang baru, bail yang baru. tak man. tuduh. Saya kata kalau tak boleh bertanya langsung, hmm. buatlah tukar sistem. Saya tak tuduh. Saya tak tuduh, minta maaf lah. Saya tak tuduh. Saya hanya tukar sistem kalau yang dah tak boleh bertanya Okey, kita balik kepada jawapan. Okey, sebab Flash. kita run through ERT ini, iaitu uh, bila kita run through ART ini, kita melihat uh, satu perjanjian yang merugikan kita dengan dengan negara lain. Contoh air digital. Saya bangkit hari itu. Tapi tak sempat sebab kenapa ni uh, speaker kata dah habis masa tak boleh jawab tak kenal dengan soalan tu. Hari saya bangkit air digital. Bila kita buat perjanjian dengan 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 Amerika, kita tengok ada Syarikat-syarikat yang di dalam luar daripada Amerika nak, berun, nak berdagang dengan kita berkenaan dengan air digital ini, tak boleh. Kita kena dapat kelulusan. Pasal Shell Adopt. Kalau dengan Cambodia, kalau Shell Adopt ini adalah dalam satu 30 saat, mandatory, 30 compulsory, wajib. Nak exit clause dia pun susah. Dia termination dengan exit clause ini satu benda yang berlainan. Dengan Cambodia, dia may adopt dalam agreement ini. May ni maknanya very loose lah, boleh, boleh berbincang lah. Sebab kalau exit clause, memang kita boleh berunding dan bersetuju. Kalau terminate, kita bergaduh. Bergaduh, memang kita akan ambil tindakan undang-undang. Ini yang ada dalam perjanjian kita. Kita tengok balik. Masa cukup. Okey baik terima kasih untuk menggulung se akhirnya sebelum mengakhiri Datuk uh, Pengerusi sebelum mengakhiri perbahasan saya ingin menegaskan bahawa isu kerajaan mesti memastikan setiap sen peruntukan benar-benar sampai kepada golongan sasar bukan kepada tangan-tangan yang licik memperdagangkan hak rakyat iaitu black economy kata-kata ini. Jika ketelisan ini tidak ditangani secara serius, maka peruntukan besar yang diberikan ini hanya akan menambahkan kerugian, bukan kesejahteraan. Oleh itu, saya memohon jawapan terperinci daripada kementerian termasuk jadual pelaksanaan sistem pemantauan baru audit silang antara agensi serta indikator keberhasilan yang boleh diukur subsidi mesti dikembalikan kepada tujuan asalnya iaitu membantu nelayan dan petani kecil bukan memperkayakan mereka yang menyeleweng, yang menyeleweng sistem ini sekian terima kasih datuk pengerusi saya ucapkan banyak-banyak terima kasih yang mana kerjasama yang kita dapat hari ini mengikut peraturan yang seperti yang disebut oleh datuk pengerusi sekian terima kasih